dan salam sejahtera. Okey, hari ini kita akan bincang uh, bab 5 dan bab 6. Okey, bab 5 penyelidikan dan kajian produk bahagian A. 1. Senaraikan dua bahan kajian produk. Okey, jawapannya yang pertama adalah produk sedia ada dan yang kedua adalah bahan rujukan. Okey, soalan kedua, Tuliskan dua contoh bahan rujukan yang boleh digunakan <coughs> sebagai asas kajian dalam mereka ciptaan. Jawapan tiga diberi. Okay, jawapan yang pertama adalah bentuk geometri. Yang kedua, haiwan. Okay, yang ketiga, tumbuhan. Okay, itu saja bab lima. Okay, ada juga skema. Okay, kita masuk bab 6 iaitu penjanaan idea okay, Ini ada nota boleh baca okay, Soalan yang pertama Nyatakan tiga teknik pemikiran Dan penjanaan idea secara terancang okay. Apa jawapannya yang pertama Teknik pemikiran ada berapa Okay, teknik pemikiran ada enam, okay. Yang pertama logical, yang kedua kreatif, yang ketiga lateral, yang keempat analytical, yang kelima critical, dan yang keenam intuitif. Okay, pilih uh, pilih tiga saja. Yang kamu yakin uh, boleh jawab, uh, kamu tulislah. Okay, soalan yang kedua. Proses penjanaan idea boleh dilakukan melalui melalui kemahiran. Okey, berdasarkan pernyataan di atas nyatakan 3 teknik pemikiran. Nyatakan 3 teknik kemahiran berfikir dalam proses penjanaan idea. Okey, tadi teknik berfikir kan. Ini teknik kemahiran berfikir. Okey, yang tadi teknik pemikiran. Ini teknik kemahiran berfikir. Sama juga Macam tadi juga Sama jawapannya Cuma dia pusing soalan saja okay, Boleh tulis sama ada logical, kreatif Lateral, analytical, critical dan intuitif Pilih tiga sahaja Okay, dia punya kata kunci teknik berfikir atau teknik pemikiran di atas tadi teknik pemikiran kan sama saja okay, yang ketiga tuliskan teknik uh, teknik kemahiran berfikir yang betul berdasarkan penerangan yang diberikan pada jadual satu okay, digunakan untuk mengenal pasti sama ada idea yang dijana adalah betul dari segi logik dan kenyataan sebenar Okey, ada keyword di sana, logik kan. Kalau mau jumpa logik saja, jawapannya adalah logical tidak boleh tulis logic saja mesti jawapan sama dalam buku teks iaitu logical yang kedua keupayaan atau kebolehan individu untuk mencipta sesuatu yang baru ok nampak sahaja mencipta sesuatu yang baru jawapannya adalah kreatif kreatif ha? yang ketiga digunakan untuk menerbitkan sesuatu perubahan baru dan berlainan terhadap sesuatu masalah. Okey, tadi yang baru kan? Ini yang perubahan baru. Okey, perubahan baru adalah lateral. Pemikiran lateral. Okey, soalan keempat takrifkan maksud pemikiran kreatif. Okey, pemikiran kreatif merupakan ha, kamu, kamu kena buat ayatlah pemikiran kreatif merupakan satu keupayaan atau kebolehan individu untuk mencipta sesuatu barang yang baru. Okey, itu jawapannya. Mesti ada keyword uh, keupayaan, satu keupayaan. Lepas tu mencipta sesuatu yang baru. Okey, baru dapat dua markah. Kalau kamu tulis satu keupayaan sahaja, satu markah sajalah. Okey, nombor lima Pemikiran kreatif merupakan satu keupayaan atau kebolehan individu untuk mencipta sesuatu yang baru. Tuliskan tiga ciri-ciri se seorang seseorang pemikir kreatif. Okey. Ciri-ciri ada banyak. Ada tujuh, kalau tidak silap. Okey. boleh pilih tiga saja. Okey. Yang pertama, peribadi stabil. Yang kedua tidak terikat dengan kerja konvensional yang ketiga tidak berputus asa yang keempat radikal yang kelima bersifat terbuka yang keenam berani mencabar amalan biasa yang ketujuh mengubah suai idea atau konsep secara inovatif ok kamu hafal yang pendek-pendek sajalah jangan yang hafal yang panjang-panjang contohnya radikal Apa lagi peribadi stabil tidak putus asa bersifat terbuka. Okey, itu antara yang pendek lah. Okey, soalan yang keenam, nyatakan tujuan pemikiran lateral di dalam penjanaan idea secara terancang. Okey, apa tujuan pemikiran lateral? Okey, tujuannya adalah menerbitkan sesuatu perubahan baharu dan berlainan terhadap sesuatu masalah. Okey. Yang kedua, mencari pilihan penyelesaian tanpa mempunyai batasan idea yang dijana. Okey, itu adalah tujuan. Tujuan dia lah. Okey, soalan yang ketujuh. Tuliskan konsep pemikiran analitikal pada Raja Satu. Okey, yang pertama apa? Mengenali faktor-faktor utama. Yang kedua, mencari punca-punca masalah. Dan yang ketiga, mencari persamaan dan perbezaan. Oke, okay, ini mau tidak mau kena hafal lah. Okey, soalan yang ke-8 nyatakan kegunaan pemikiran kritikal di dalam penjanaan idea secara terancang. Okey, kegunaannya apa? Untuk mengenal pasti kesilapan, kelemahan, kekurangan dan kesalahan pada idea yang dijana. Okey, itu adalah kegunaan pemikiran lateral. Eh sorry, kritikal. Okey, nombor 9 senaraikan tiga kaedah Penjanaan idea Ok, apa keedahnya? Yang pertama, sumbang saran Yang kedua, perbincangan Dan yang ketiga, kritikan Ok, kamu kena hafal lah Tiga keedah penjanaan idea Ok, sepuluh Sumbang saran merupakan satu cara Yang dilakukan secara berkumpulan Untuk menjana idea Senaraikan tiga peraturan di dalam sesi sumbang saran tersebut. Okey. Ini pun kamu kena hafal juga. Okey, yang pertama ahli kumpulan mengenali dan mempercayai satu sama lain. Yang kedua tidak mengadili sesuatu idea. Yang ketiga memahami topik yang hendak dibincangkan. Yang keempat mengikut had masa yang ditetapkan agar ahli-ahli kumpulan menjadi kreatif dan spontan tanpa sebarang tekanan. Yang kelima berfikir secara bebas tanpa paksaan dan yang keenam dapatan daripada sumbang saran digunakan dalam membuat keputusan berikutnya. Okey, yang ini ada enam kamu hafal yang pendek-pendek saja. Hafal tiga yang pendek. Okey. Seterusnya soalan yang ke-11. Perbincangan dilaksanakan secara di dalam kumpulan untuk mendapatkan idea atau kata putus sesuatu kata putus tentang sesuatu isu. Tuliskan peraturan dalam sesi perbincangan tersebut pada ruang yang disediakan. Jawapan 2 dan 3 diberi. Okey, yang tadi sembang saran yang ini perbincangan. Okey, ada beza tu ah. Yang pertama apa? Tetapkan projek. Yang kedua, idea yang diberi menjurus kepada penyelesaian masalah. Yang ketiga bincangkan dan bahaskan setiap idea yang ada serta dicatatkan. Yang ketiga, sering yang keempat setiap idea harus mempunyai data-data atau maklumat sokongan. Yang kelima setiap idea terbaik yang dipilih merupakan pilihan kumpulan tersebut dan mempunyai alasan-alasan tertentu yang menyokongnya. Hey, ini mau tidak mau kena fail juga lah. Okay, nombor 12 nyatakan tiga elemen penting yang perlu dipertimbangkan semasa proses penilai semasa proses menilai sesuatu idea jawapan 1, 2 dan 3 diberi elemen-elemen okay, dalam menilai idea yang pertama mentaksir maklumat yang kedua menyatakan rasional yang ketiga alasan untuk menerima atau menolak yang keempat mempertimbangkan mempertimbangkan cadangan yang kelima membahaskan isu yang keenam membuat pilihan okay. soalan seterusnya sumang saran merupakan satu sal, uh, merupakan salah satu cara yang dilakukan secara berkumpulan untuk menjana idea tuliskan peraturan dalam sesi sumang saran dalam ruang yang disediakan pada jadual 4 dan pada jadual 4 Jawapan 1, 4 dan 6 diberi Okey, sama juga macam tadi Yang pertama, ahli kumpulan mempercayai satu sama lain Okey, yang kedua Tidak mengadili sesuatu idea Yang ketiga, memahami topik yang hendak digunakan Yang keempat, mengikut had masa yang ditetapkan agar ahli-ahli kumpulan menjadi kreatif dan spontan tanpa sebarang tekanan. Yang kelima, berfikir secara bebas tanpa paksaan. Dan yang keenam, dapatan daripada semangsara yang digunakan dalam membuat keputusan berikutnya. Sama macam soalan tadi lah. Okay, soalan 14. Penilaian idea merupakan satu aktiviti untuk mengenal pasti kekuatan dan kelemahan pada kebentuk produk. Berdasarkan pernyataan di atas nyatakan tiga elemen penting semasa proses penilaian idea dijalankan. Okey, apa alim, e, tiga elemen penting itu? Yang pertama, okey, semua ada berapa elemen? Ada lima. Kamu kena pilih tiga sajalah. Yang pertama, mentaksir maklumat. Yang kedua, menyatakan rasional. Yang ketiga, alasan untuk menerima atau menolak. Yang keempat, membuat pilihan dan yang kelima membahaskan isu. Pilih tiga saja. Okey, itu sahaja kita punya perbincangan. Ini adalah uh, jawapan skema bagi bab 6. Okey, kalau ada sebarang pertanyaan, soalan boleh tanya di grup ataupun personal lah. Okey, sekian itu saja daripada saya oke okay, tolong buat uh, pembetulanlah bagi yang salah dan uh, terus buat uh, bab 7 dan bab 8 minggu hadapan insyaallah kita akan uh, kita akan bincang bab 7 dan 8 lah. Sekian itu saja daripada saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.